Come on. Tular di media sosial, beberapa rakaman video memaparkan satu insiden didakwa letupan bom di garaj sebuah premis kediaman di Pandamaran, Klang, Selangor. Menurut rakaman CCTV, kejadian dipercayai berlaku sekitar jam 2.54 pagi, semalam. Walau bagaimanapun, tiada info penuh mengenai insiden kerana setakat ini masih belum ada sebarang kenyataan rasmi daripada mana-mana pihak berhubung insiden terbabit. Kita lagi tahu. Kita tidak ada. Kita tidak ada.